Okay, dalam episod ni aku akan ajar macam mana kita akan start buat brand daripada A sampai Z. So, untuk episod kali ni, specifically aku akan buat untuk kosmetik punya brand. So, kepada siapa yang nak buat projek ni as a passion project ataupun korang memang nak buat brand kosmetik korang, korang boleh follow along lah. So, kalau korang berminat, let's go! So hi, welcome to the channel di mana aku bincangkan benda-benda yang hot dengan expertise aku dalam bidang graphic design, branding juga marketing selama 8 tahun. So topik yang kita ada untuk hari ni, which is aku akan design brand kosmetik daripada A sampai Z. So dalam episod kali ni, apa yang aku akan ajar, which is, so first kita akan belajar macam mana nak buat logo untuk kosmetik ni. Okay, and then second kita akan ambil logo tu dan adapt kepada packaging design. So kita akan buat satu packaging design yang siap. And then nombor 3, daripada packaging design tu kita akan ubah kepada mockup. Macam mana kalau korang punya design tu akan jadilah dekat actual product tu macam mana. And lastly, daripada sample mockup yang kita buat tu, kita akan ubah kepada one poster yang korang boleh post as a social media punya post. Okay, so kita ada 4 step yang kita akan belajar hari ni. So kita ada logo, kita ada packaging, kita ada mockup dan kita ada social media. Okay, so without further ado, let's start. Okay, sebelum kita start kita punya brand design ni, kita kena ada game plan dulu. So basically game plan kita ni macam mana. So kita kena draft out dulu apa brand tu punya nama, punya tagline and kita punya outlook untuk the whole brand tu macam mana. Okay, dekat sini aku akan tunjukkan contoh. Okay, so basically aku akan ambil paper ke tab ke anything lah untuk aku tulis. So basically first kita ada, which is name. So nama untuk brand ni aku, sebab dia adalah, kita nak buat cosmetic, so untuk ni aku letak sample, kita letak Aria. Okay, and then untuk tagline kita letak something macam elevated beauty by us. Okay, so produk yang aku specifically nak buat kali ni, apa kata kita buat facial wash. Okay, produk, so kita letak produk facial wash. Ada aku punya tulisan ni berterabur sebab tengah pegang sambil menulis ni kan. Ha, okey. So facial wash, tapi aku ada specific facial wash yang aku nak buat. Aku nak buat produk tu dalam tube punya style. So tube punya style, which is dia macam something macam ni. Dia macam ubat gigi sikit, tapi bukan ubat gigi lah. So something macam ni. So aku punya main concept untuk the whole thing ni, aku akan letakkan dia is concept. Kita letak concept. Concept aku nak roses pink, bukan merah punya. So rose ada dua, merah dengan pink. So aku nak focus more on pink. So dekat sini kita dah ada kita punya product lah. So aku nak envision dulu sebelum aku start design, yang aku nak something yang dia ada brand design kat sini. Edit brand design, buat logo design kat sini. And then rose ni can be somewhere keliling. And then maybe at the facial wash, 60 ml. Very simple. Macam ni je. Okay, ini is basically kita punya better plan lah. So at least kita ada guideline lah sebelum kita start. Katakan kita design kosong je, so kita kena ada guideline dulu. So kita nak buat macam mana semua tu, kita kena draft up dulu. So ini adalah draft yang pertama lah. Okay, so sekarang kita akan go ke design. Okay, so first kali kita kena cari reference. So dekat sini kita akan pergi ke Pinterest. Okay, pinterest.com. Okay, so kita pergi ke pinterest.com. And then dekat sini kita akan tulis apa benda dia popak-popak sangkut-sangkut ni. Okay, kita akan tulis cosmetic product design. Okay, and then dekat sini kita akan cari reference untuk kita punya cosmetic. So korang boleh lah scroll-scroll tengok-tengok mana yang korang nak. Okay, so korang boleh tukar product design ataupun korang nak tulis any specific, macam aku nak cari rose cosmetic product design. Since kita nak cari rose,
So something macam ni, so korang boleh click and save sahaja. Okay, jom kita cari some reference. So bila korang cari reference ni, korang dah jumpa contoh korang suka yang ni, korang biar je tab ni, korang jangan biar dia pergi tempat lain. Ha. And then korang just scroll bawah lagi. And then contoh macam aku minat yang ni, Dove ni. Jadi aku klik tepi, aku open new tab. Ha. So akan dia keluar dekat yang baru ni. So kita tak payah ubah. So kita cari lagi lah yang lain. Hmm. Okay, so selepas kita jumpa kita punya reference. So kita ada banyak tab ni kan. Kita ada 1, 2, 3. Kita ada banyak. So sekarang ni kita nak letak ke dalam Adobe Illustrator kita. Ha. So kita pergi je ke Adobe Illustrator kita. Okay. So dekat new file ni, so actually any size pun boleh je korang nak letak. Sebab ini kita nak cari reference dia dulu. So ini korang boleh tirulah kalau korang nak. 960, 540 dan 1 artboard dan RGB color. So basically ini just random size yang aku selalu suka gunakan lah. So aku tekan create. So bila kita create, kita dapatlah artboard kosong kat tengah ni. And then sekarang ni kita nak input kita punya reference ni masuk ke dalam. So macam mana? So first kali kita pergi ke reference kita yang paling first lah. So kita scroll balik ke atas. Okay, contoh ini reference yang aku suka kan. So korang klik kanan and then just copy image. Okay, copy image. And then bila korang masuk balik ke dalam Adobe Illustrator ni, korang pergi ke korang punya gambar ni and then korang klik kanan and then copy image. And then korang masuk balik ke Adobe Illustrator korang dan korang control V. Then dia akan appear. So basically kita control C dan control V lah. Okay, so kita recap balik kita punya basic knowledge pasal Adobe Illustrator. So kalau korang nak scale dia ke bawah, korang boleh je tarik. Tapi bila korang tarik tak ngam, dia akan ubah size macam ni. Dia boleh kecil, dia boleh pendek. Ha, okay, so cara dia, korang kena tekan shift. Ha, so sambil korang tekan shift, korang scale, dia akan maintain dia punya apa, dia punya scaling ni cantik. Ha, so size dia tu ngam je. Okay, so sekarang aku tekan shift. Ha, so aku lepas shift, ha, nampak dia terus hilang, terus jadi macam ni. Ha, okay, so make sure korang tekan shift. Ha, okay, tekan shift. Ha, tolak je ke bawah sambil tekan mouse tu, jangan lepas. Ha, okay, tekan je mouse sambil tekan shift. Okay. And then kita tolak je dia. Ha, tekan tak dan tolak je. Okay. And then macam mana korang nak zoom in. Okay. Macam previously aku pernah ajar dekat keyboard korang, korang tekan control dan korang cari tambah. Ha, plus sign. Okay. Tambah. Tambah. Control tambah. Kalau nak zoom up, control tolak. Control tolak. So another method is korang boleh tekan je ALT. Tekan je lama-lama dekat korang punya keyboard. Tekan je. And then sambil tu korang tekan korang punya mouse punya scroll tu. Ha, korang scroll. Ha, nampak dia akan zoom in and zoom out. Dia akan zoom in, zoom out based on korang punya cursor ni. Kalau korang cursor kat sini, korang nampak korang scroll dia. Then dia akan ke sana. Ha, then korang scroll keluar dia ke sana. Kalau korang ke sini nampak. Ha, okay. And then macam mana korang nak move around dalam board ni. So another method is korang boleh pergi kat sini. Ha, korang klik hand ni. And then dia akan boleh tarik. Korang klik and then tarik. Korang klik dan tarik. Ha, kalau korang nak move around. Ha, okay. Dia punya shortcut key is H. Ha, kalau korang tak tahu, korang boleh je pergi hover sini. Dan korang biar keluar ni nampak tu. H. Ha, okay. So ini basic lah. Okay. So kita akan sambung. So kita nak sambung letak kita punya reference ni. Okay. Macam tadi juga kita akan pergi balik ke kita punya pin interest. Pick image and kita copy image and kita paste. Okay. So, kita akan ulang ni sampai kita ada semua complete, okay? Okay, sekarang kita dah siap kita punya reference board ni. Okay, and then now kita nak move dia ke tempat lain. So, senanglah. Aku tak naklah move satu-satu-satu macam tu. Okay. So, sekarang ni kita nak move dia semua keluar is senang je. Korang klik. Lama-lama klik. Jangan lepas, jangan lepas. Klik, tarik, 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 tarik sampai kotak ni membesar. Dan dia select semua benda ni dan lepas. Bila korang lepas, dekat korang main keyboard, korang tekan Ctrl G. So meaning kita dah groupkan dia. So basically kalau aku tekan satu, dia akan tekan semua ni. Ha, aku tekan sini, dia akan tekan semua. Ha, so dia akan ke sana. Ha, okay. And then ingat tak kita main Ctrl zoom out kan? Okay, macam aku guna ALT dan aku guna scroll mouse aku zoom out. Ha, okay. So kalau korang nak
kerja ke sini balik atau korang nak undo certain-certain benda yang korang dah buat, korang just tekan Ctrl Z dekat korang punya keyboard. Ctrl Z. Ctrl Z. Ctrl Z. Ctrl Z. Ctrl Z. So dia undo semua benda. So tadi kita group kan? So dia pun undo. Ha, okay. So korang boleh buat balik. Select semua. Jangan lepas. Jangan lepas. Okay. Then tekan Ctrl G dekat keyboard korang. And then sekarang dah jadi group. Ha, okay. So sekarang ni kita dah ada reference ni. Okay. And then second is kita akan design dia punya logo. So at least kita dapat dia punya gambaran lah. Macam mana kita nak design dia punya packaging ni kan. Okay. So sekarang kita akan tolak dia ke atas. Ha, kita tak guna pun dalam artboard ni. So basically dia akan act as a reference je. So bila korang design, korang boleh tengok ke atas. Oh okay, ini design yang aku nak buat. Okay, aku akan buat sama kat sini. Ha, okay. So first step yang kita nak buat, which is kita nak tulis kita punya brand new nama lah. So dekat korang punya keyboard, either korang boleh tekan T ataupun korang boleh pergi ke sini. Ha, kat kanan kiri ni. Eh, kanan kiri pula ni, kiri atas. Ha, tu type tu tekan T. Ha, then korang tap je. Ha, dia akan keluar dari situ. So kecil sikit sebab sini kecil 12 pt. Ha, okay. So korang boleh besarkan besar. And then korang boleh select dia. Okay, jom kita tulis Aria. So Aria ni aku nak semua capital. So tekanlah cap. So aku A-R-A-I. Apa pula A-R-A-I ni? A-R-I-A. Ha, okay. And then bila korang klik, korang nampak kan dia ada petak-petak ni kan. Ha, okay, so basically korang boleh tarik. Ha, tarik tengok. Ha. Dia jadi macam ni bila korang tak tekan shift. Tapi bila korang tekan shift, contoh aku kecilkan dia macam ni. Bila aku tekan shift, bam, jadi sama balik. Nampak? Ha, ni aku tak lepas keyboard aku ni. Ha, aku tak lepas, aku biar je. Ha, aku tekan, dia aku lepas. Ha, okay. So, macam ni. So, sekarang ni kita akan cari reference untuk kita punya logo. So, sama juga. Okay, tadi kita cari untuk kosmetik kan. So, basically all these step dah tak perlulah. Kita tutup a few lah. Okay. And then, kita akan tulis dekat sini cosmetic logo design. Then kita enter. So dekat sini korang boleh carilah a few reference yang korang suka. So untuk aku, aku macam suka Aster ni. Ha, so yang lain pun not bad. Sebab idea aku nak simple. Aku tak nak terlalu busy-busy sangat. Aku nak buat typography saja. So typography ni dia just font saja. Dia tak ada macam pattern-pattern, ada bunga-bunga ni kan. Ada muka orang ni kan. Semua. So aku tak nak, aku nak typo je. So ini sample typo lah. Dia just typo saja. Okay. So Aston ni memang menarik perhatian aku lah. So okay. So kita kan klik, and then kita dah pergi ke tab dia. So sama juga tadi, korang klik kanan, copy image, and then korang pergi ke korang punya Adobe Illustrator, then korang tekan Ctrl V. Ha, dia akan appear. Okay, so sekarang ni kita nak cuba samakan dia punya font style ni dengan Aria ni. So macam mana kita nak samakan? So first kali obviously korang kena pergi ke korang punya library font korang lah. So dekat sini ada library font yang dah tersedia lah. Kalau korang pernah download, dia dah ada dah. So macam mana nak tengok benda ni? So bila korang tak tekan any font, kalau korang tekan gambar ke, tekan apa-apa, dia takkan keluar dekat atas ni. So korang kena tekan dia font. Ha, tekan kat benda yang dia tu font. So ini font, so dia akan appear kat atas ni. So korang klik je. And dekat sini dia tunjuk dah dia punya sample font yang ada kat sini. So kita cuba nak cari something yang similar macam ni. So kita cuba cari. Ha, okay. Okay, kalau korang cari dan korang tak ada font yang lebih kurang sama macam ni, so apa kita nak buat? Ha, okay, so kita akan cuba cari font yang lebih kurang sama macam ni. Ha, okay, so dekat mana? So aku akan pergi ke satu website ni, namanya dafont.com. So dafont.com. Okay, so basically dalam font kan, kita ada banyak jenis font. Dia dekat sini aku tunjuk. So korang boleh tengok font dia ada banyak jenis font. Font pula ada dia punya kategori. Ha, so kategori font yang macam ni kan, dia punya style ni kita panggil sebagai serif. S-E-R-I-F, serif. Ha, okay. So kita pergi dekat sini, kita cari mana serif. Okay, dekat sini ada basic, ada sans serif dan serif. Okay. So korang klik je serif kat sini. So
Nampak tak dia lebih kurang dia punya style kat sini, dia punya kat sini, kat sini, ha kan, dia, nampak tak dia lebih kurang. So ini nama dia serif. Okay, so dekat sini dia ada banyak nama font ni lah. Dia ada Vogue, dia ada Mouse Brand ni kan. Tapi kita nak tulis Aria, macam mana kita nak tengok? Takkan kita nak download satu-satu kan? Okay, so basically very simple. Korang pergi kat preview ni kan, korang type je R-I-A R, aduh asyik silap, A-R-I-A, ha. Okay, korang tekan je sini dan korang tekan submit. So tadi yang Vogue tadi tu, tengok dia dah berubah. Dia berubah kepada Aria ni. Ha, nampak? Ha, menarik kan? Okay. So sekarang kita akan cuba font yang lebih kurang sama lah, macam mana Aster ni kan. Aku dah tengok ni, aku macam dah tertarik dah. So korang boleh je klik tepi, korang open new tab. So font tu dah ada kat sini. So kita save dia as a sample kat sini dulu lah. And then sambil tu kita mencarilah juga font lain yang lebih kurang sama macam Aria ni, okay? Okay, so actually korang boleh je pergi sampai ke 62 page ni, tapi aku tak nak buang masa sampai ke 62 page untuk mencari font lah. So basically ada a few font yang dah menaik perhatian aku lah. So macam aku ada Mars ni, aku ada this Buttershine, and aku ada Assassin. Assassin kerik, amboi. Okay, so benda yang menarik perhatian aku now either this ataupun ini. So tapi aku suka dia punya tebal ni. Tapi ini dia punya R ni menarik. So untuk aku, kita go with this lah. Okay, and then korang just tekan je download dekat sini, dia akan auto download untuk korang. Dan korang letaklah kat mana-mana folder yang korang nak. Okay, korang save saja. So bila korang save, korang pergi balik dekat tempat yang korang save tu, korang double click, and dia akan ada kat sini true type font type. So korang just tekan double tap and korang install. Okay, once I install the cancel, kita pergi ke kita punya Adobe Illustrator, and then nama font tadi apa? So nama font tadi Assassin kan, kita pergi cari Assassin. Assassin, okay, ini. So jadi dah dekat sini. Terus sama. So ni, and then nama font tu Assassin. So sekarang ni dia tak berapa sama lah macam Aster ni. So kita akan ubah sikit. So sekarang ni dia dalam font, dia kita boleh tukar. Kita boleh tolak, kita tukar apa-apalah kita nak kan. Okay, so sekarang ni kita nak ubah dia jadi vector. So kita boleh ubah-ubah dia punya design ni. So dekat sini kita akan pergi ke object dan kita expand. Then kita select OK. So bila kita expand, dia dah no longer jadi font. So macam mana kita nak tahu dia no longer nak jadi font? Kita klik, dia dah tak boleh tulis. Okay. So beza dia dengan font. Okay, nak tahu beza dia? Kita tulis lagi sekali. Kita tekan type tool ni, kita tap, kita tekan Aria. And then tekan shift, tekan tarik. Okay, ini nampak tak dia punya outline biru tu semua keseluruhan. Tapi bila korang tekan dekat font ni, line dia dekat tengah ni. Nampak tak ada line keliling ni. Tapi yang ni ada line keliling. Biru ni ada line. Nampak tak perbezaan dia? So ini dia dah jadi vector. Ini dia still dalam font. So bila korang double click, korang boleh tulis benda lain. Okay, so itu beza dia. So delete. And then kita cuba samakan dengan Aster ni. Okay, so sekarang ni aku nampak Aster ni A dia tak ada line ni. Ni ada line, so kita akan buang line ni. Okay, so first kali apa kita buat? Sekarang ni dia dalam group. Sebab dia memang kita tulis sekali tadi kan. So sekarang kita klik, kita ungroup dia. Okay, korang klik kanan dan cari ungroup. Okay, sekarang ni bila korang tekan A, kita tekan A je. R ni tak ada. Okay, macam mana nak undo? Ctrl Z, Ctrl Z. Okay, so sekarang ni kita nak potong tengah ni. Okay, macam mana kita nak potong? So korang boleh tekan P dekat korang punya keyboard ataupun korang tekan pen tool. Okay, okay, pen tool kat sini ataupun P. Dah banyak, simple lah, sangat senang. Okay, and then dekat sini kita pilih colour lain lah. Either korang tekan sini ataupun korang tekan sini. So kita ambil colour merah untuk senang tengok. Okay, and then kita dah tengah tekan pen tool ni, kita ambil pen tool ni kan. Okay, kita tekan, klik, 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 klik dan sambung.
Okay, nak klik bersambung, nak tahu bila korang tekan, dia ada bulat tu, nampak tak? Ada bulat. Okay, tekan. Okay, sekarang kita tekan ni balik. Kita punya selection tool ni kira untuk kita move around lah. Okay. And then, korang zoom. Mungkin ada yang tak perfect ni kan. Okay, so macam mana kita nak buat balik ni? So, tak payah. So, korang boleh tekan je ini. Direct selection ni, korang klik. And then, korang boleh tekan. Nampak tak ada bucu dia ni kan? Korang tekan bucu dia. Korang boleh tolak lagi. Korang boleh tolak lagi ke dalam. Nampak? Tolak. Korang boleh move dia macam-macam. Okay. And then, kalau korang nak move around, kita tekan ni, tarik-tarik ataupun korang tekan space bar dekat korang punya keyboard. So, sekarang ni aku tekan dekat selection kan. Okay. Aku nak tekan selection tapi aku nak pergi ke sana. So, macam mana aku nak pergi sana? So, sambil aku tekan space bar, aku tekan, tarik. Kan tarik tekan ya. So space bar ni aku tak lepaskan. So aku lepaskan space bar, aku tarik tak boleh pergi kanan. Tapi kalau aku tekan je space bar, nampak dia keluar tangan tu. So korang boleh move around. Okay. So sekarang ni dia tak cantik lah sebab dia macam ada curve sikit dia punya font ni. So sekarang ni daripada kita potong ni, kita kena potong sampai atas. So kita tarik ni, kita delete dulu. So kita pergi balik dekat kita punya pen tool ni. Kita select pada awal sampai habis. Tapi nampak tak dia ada gap kat sini kan? So basically, apa kita cuba buat? Kita cuba buat font baru. So tekan, kita select yang merah ni. Then, kita tekan balik ni. Kita tekan balik yang merah tadi, kita tukar color. Jadi hitam. So sekarang kita nak buat satu line cantik. Satu line cantik. Dan kita nak potong nanti ni senang. Okay. So tekan balik pen tool ni. Sama juga. Okay. Kita masuk kat dalam. Kita masuk kat dalam. Macam tu. So sekarang ni, line dia cantik sikit. Line dia tengah. Okay. So, kita zoom. Dari sini senang kita nak potong sebab dia sama line dah kan. Okay. Then, pilih lagi pen tool. Kita ambil color line lah. Color merah. Tap. Sama line sekarang. Okay. Then, sambil nak move ni macam mana aku nak move ke kanan, tak nampak kan. So tekan space bar lama-lama dan tarik. Dan lepas. Lepas space bar dia akan sambung balik. So kalau korang nak move tempat lain, korang tekan space bar, tarik. Pen tool aku hilang. Atau tekanlah something lain lah ni. So macam nak sambung balik, mak tinggal ni. Tak apa, pergi balik pen tool. Cari balik ni. Nampak tak? Bila korang klik, dia ada line tu kan. Klik, sambung balik. So kalau korang nak ke atas, korang tekan space bar, tarik. Mungkin nak tap kat sini kan. So, lepas space bar tu, dia akan terus sambung balik jadi pen tool. So, nak turun bawah, tekan lagi space bar. Tap, tolak. Okay, pergi sampai ke bucu ni. Okay, lepaskan space bar dan klik. Okay. So, kita klik. Kita klik. Kita ke sana, space bar. Tarik. Okay, klik sampai nampak kosong tu. And then, macam nak zoom up. Control tolak ataupun korang boleh tekan ALT dan korang boleh scroll keluar macam ni. Nak move around lagi sekali, space bar, tarik, tap, tarik. Okay. So, kita zoom up sikit. And then macam mana kita nak potong ni? So, basically, kita dah buat shape ni dan kita buat shape ni. Tapi kita nak shape to remain. Okay. So, sekarang ni kita nak shape ni, shape original ni, bukan shape tu. Okay, so kita klik shape original tu dan kita klik shape merah ni sambil tekan shift. So kita actually tekan dua shape tu. Kita tarik dua shape tu. Okay, lagi sekali tekan shape yang korang nak tu, tekan yang shape yang korang nak ni, and then tekan yang mana korang nak potong ni, yang korang dah highlight jadi merah ni, sambil tekan shift dan tap dekat mouse klik korang. Okay. And then korang dah select dua ni. And then korang akan pergi ke window. Korang cari path finder. Klik. And dekat sini nampak tak ada shape mode dia. Sekarang ni kita nak potong. Kita nak minus dia. So korang klik je. Boom. Terus potong. Tapi dia potong tengah. Tapi shape yang kita buat tadi tu ada lagi. Nampak? Okay, nampak shape kita buat tu ada lagi tapi ternampaklah potong ni. So macam mana kita nak buat? So sekarang ni shape yang kita buat ni, dua ni, kita nak gabungkan dia. Kita nak gabung sekali dengan ni. Okay, so macam mana? Kita zoom out sikit.
kita select semua. So korang nampak shape yang kita buat satu, kita ada buat shape nombor dua, dan kita ada nombor tiga ni kan. Okay, dan kita merge dia, kita gabungkan dia. Boom. Ha, so sekarang ni korang tarik, dia dah tak ada dah. Dia jadi S1 shape. Ha, so ini cara nak manipulate shape. Okay. Okay, kemudian ni kita tengok sini dia ada bersambung, bersambung dan bersambung. So sekarang ni dia ada gap, dia ada gap, ada gap. Okay, disebabkan kita dah ungroupkan dia, kita boleh klik satu, satu, satu. So sekarang ni kita boleh tekan satu sambil tekan shift, korang boleh tolak dia. Korang tolak dia. Okay, tekan. Then kalau korang tekan shift, korang mungkin tak sama align. So sambil korang tekan tu, korang kena tekan shift dan tolak dia. Kan tolak shift, tolak dia. Okay. Ini pun sama. Kan tolak je shift, sampai dia kena kat situ. So sekarang ni lebih kurang lah, boleh lah, tak adalah cakap cantik gila tu alah kan. Ha, so boleh lah. Ha, so kita zoom in. So mungkin aku nak buat dia cantik, mungkin aku nak tambah shape sikit kat sini kan, nak tambah R ni jadi panjang sikit. Okay, so macam mana kita nak tambah? Kita pergi balik ke pen tool kita. So setengah orang nampak X ni, setengah orang akan nampak pen ni. So macam mana berubah? Sebab aku tekan caps lock. So bila korang tekan caps lock, dia berubah-ubah shape. Ha, depend mana yang korang lagi selesa lah. Ha, aku selesa X ni. Okay, so kita akan tengok line dia. Okay, intersect lah kat sini. So ini dia auto, dia akan auto buat untuk korang. Ha, memang Adobe punya feature lah, dia akan tolong align kan. Sekarang ni aku nak align kan. Ini aku tak tekan apa pun, aku just move around guna aku punya mouse je. Ha, dia, aku move around, dia ada line dia tu. So korang klik, korang tarik. So sekarang ni mungkin kita nak buat shape tajam sikit. Okay, kita ni sebab kenapa tak align, sebab tak tekan shift. Tekan shift dia akan align. Sebab korang naik atas bawah, dia akan align macam tu. Ha, kalau korang tak tekan shift, dia macam ni. Any shape, any size pun boleh. Ha, kira meaning any angle yang korang nak pun boleh. Tapi kalau bila korang tekan shift, dia akan angle yang perfect je. Okay, so kita nak sampai sini contohnya. Klik. And then contoh aku nak shape yang cantik, aku nak klik sini lagi. Then aku klik sini. Then kita sambung sampai nampak kosong tu. Okay, and then kita pergi ke kita punya selection tu. And then kita zoom out. So sekarang jadi macam tu, tapi macam tak berapa cantik sahaja. So korang boleh tolak dia ke dalam sikit. Okay, and then ini something yang menarik. Korang klik dan korang pilih ni selection, direct selection ni. And korang akan nampak empat bulat ni. Then korang boleh tarik, korang boleh klik satu ni dan tarik. Dia jadi macam tu. Okay, so undo lagi sekali. So kalau korang klik yang ni, dia akan jadi macam ni. Nampak? Kalau korang klik yang ni, dia akan jadi macam ni. Okay. So jangan lupa, kalau korang dah tekan, korang dah tekan, korang dah tarik, korang nak undo, macam mana? Ctrl Z. Dia akan undo. Okay. So sekarang ni, aku macam klik sekali, dia akan jadi, nampak? Kalau tak klik, dia akan jadi macam ada satu bintik kan kat tengah. Tapi bila korang klik, dia tak ada dah. So, ini korang pilih tu je. Tapi kalau korang klik sambil tarik, empat-empat bucu tu tergerak. Nampak? Okay? So, kita klik and then tarik. So, nampaklah a bit smooth lah. Ha. Okay? So sekarang kita nak cuba tambah sikit elemen-elemen menarik lah bagi logo ni menarik. So kita boleh buat yang ni, tapi nak letak kat mana R ni? R ni nak pusing ke mana? Nak potong ke mana? Tak tahu nak potong ke mana ni. Sebab dia tak bersambung. Macam E ni cantik lah, dia bersambung dengan R kan. Tapi yang ni dia tak ada nak bersambung dengan I ni, dia dah bersambung kat bawah. So macam tak cantik pula. So kita tambah dan star kat atas ni. So macam mana buat star? Pergi ke korang punya shape ni kan, rectangular ni, korang klik ke kanan, then dekat sini ada star tool. So korang tekan, korang tarik, ada star. Kan ni aku tak lepas ni, tekan dan aku lepas, dapatlah star ni. Tapi kita tak nak star macam ni, kita nak star lain. Kita boleh buat custom shape star. Okay, so kita delete dia dulu and then kita pilih star ni kan. Kita tap one time je, then dia akan appear. Okay, so dekat sini dia ada radius-radius lah. So sekarang ni aku nak
bintang yang 4 bucu saja. So kita klik 4. So aku klik okey. Okey, tapi masalahnya aku tak nak bintang yang gemuk-gemuk macam ni. So aku nak bintang yang kurus. Okey, so kita delete, kita tekan lagi sekali. So sekarang ni radius dia kita kena ubah. So radius 1 tak apa maintain, tapi radius 2 ni kena lagi kurang daripada apa yang dah ada sekarang ni. Contoh dia 11 kan. Kita buatlah jadi 5 ke. And kita kan okey. So nampak dia dah kurus. Tadi kan dia gemuk sikit. Ah, okey, dia kurus. Ini yang aku nak. Ah, okey. And then kita pilih balik kita punya selection and then kita letak dia dekat sini. Ha, okey. Then kita zoom in sikit. So sekarang ni aku nak buat dia curve. Curve kat bucu-bucu dalam ni. So kita klik and kita pilih direct selection ni and then dia akan ada bucu-bucu ni. Ha, semua bulat-bulat ni. Okey. So sekarang ni kita nak tekan dia, kita tekan. Okey, sebab tu korang nak select ni korang klik klik dan tekan shift. Tekan shift, klik. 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 Aku tak lepas shift tau. Aku tekan je shift. And then, korang boleh lepas shift, korang tarik dan empat ni akan bergerak sekali. Nampak tak bucu hujung dia tak kacau? Ha, sebab kita select empat tu je. Contoh tadi, kalau aku tak select, dia akan move semua. Nampak? Dia akan move semua. Ha, okay, so kita tekan shift. Klik. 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 Okay. And then lepas shift. And then pilih je mana-mana point. Korang klik dan tarik. Okay. Kita zoom out sikit. Okay. Nampaklah. Curve dia cantik lah sikit. Ha. Okay. A ni macam tak menarik je. A ni lagi menarik. So kita buang. So kita delete je. Okay. And then kita tekan ni. Kita tekan ALT. Bila kita tekan ALT nampak tak dia berubah. Okay. Kita zoom in sikit. Bila tekan ALT nampak tak mouse tu berubah. Nampak? Ha. Okay. So make sure korang tekan area, tekan je, tekan jangan lepas, tekan je, korang klik dan tarik. Kalau korang tarik, nampak dia akan copy. Ha, okay, dan lepas. So kalau korang nak copy apa-apa, make sure tekan ALT je lama-lama. And then klik, nampak dia akan jadi dua tu, korang tarik. Tarik lagi. Okay, ha. Okay. So sekarang ni kita nak groupkan dia. So bila kita tekan ni ke tekan ni ke ni kita akan ubah. Kita akan kita boleh tarik the whole thing ni. So macam mana? Tekan, tarik, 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 tarik. Jangan lepas, jangan lepas, jangan lepas. Lepaskan. Alamak, tertekan lagi sekali. Okay, tolak itu dulu. Okay, tekan mouse korang, tekan lama-lama. Tarik, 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 lepas. And then control G dekat keyboard. Then dia jadi group. So basically tekan mana-mana pun dia akan select semua. Tekan mana-mana pun dia akan select semua. Okay. So logo kita pun dah siap. So logo simple lah for this time. Okay. Okay, untuk color logo kita ni, kita boleh buat je any color kita nak. Kita klik and then kita tukarlah color kat biru ke orange ke apalah. Tapi tak menarik lah kan. Sebab kita cuba nak tiru color-color yang dekat atas ni. So macam mana kita nak buat? So basically, kita zoom in. So contohnya aku suka color-color yang dekat sini dengan dekat sini, dekat sini. So kita nak curi color dekat-dekat sini. So macam mana? So kita akan pergi ke eyedropper ni and then korang klik je. And contohnya aku very into color ni. So dekat sini dia akan automatically curi color tu. Contoh kalau aku suka color ni. Dia akan tukar kat sini. Nampak? So contoh aku suka color ni. Aku suka color ni. Okay, sekarang ni kita letak dia sample color. So macam mana? Tadi kita pilih star dekat sini kan. Kita klik, tekan rectangular dan kita buat shape. Ha, so shape ni based on color yang korang dah tekan tadi. Okay, dia akan berubah kat sini. So kita tekan lagi IP ketua ni, kita pilih color. Mungkin aku minat color macam ni. Ha, okay. So korang copy ALT, tarik, tap, tarik. Okay, dan lepas. Then select box ni, tekan eyedropper ni, okay, ambil color mana korang nak. Okay, mungkin color tu. Okay, and then next ALT, tap, tarik, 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 baru lepas dua-dua. ALT dan tap tu aku lepaskan. Ha, mouse click tu aku lepaskan. And then kita nak curi color color orange ni ke? Macam menarik je. Ha, so kita zoom out sikit. Klik kotak tu, cari ni, eyedropper ni, dan kita klik. Korang carilah color mana yang sesuai. Mungkin color ni ke. So kita dapatlah
color-color base color yang kita nak dekat sini. Ha, okay, so sekarang ni kita nak colorkan dia. Okay, so colorkan dia, kita boleh pilih sama juga. Okay, kita pilih ni, and then kita pilih eyedropper ni, kita klik. Nampak? Dia tukar color. Tukar color, tukar color. Ha. So ni kalau semua satu color kita nak tukar lah. Okay, so for now, mungkin aku nak go with this color. Kalau background putih, so kita select, kita pilih. Tetapi contohnya korang tak nak semua satu color, korang nak contoh star ni different color, is very simple. Sama ada korang klik, korang klik kanan and ungroup, pilih je star ni, eyedropper ni, dan pilihlah color apa korang nak. Contoh korang nak color ni, ha, then jadi color macam ni. Ataupun korang nak A tu color lain, korang klik A color lain. Ha, nampak? Ha, okay, so macam mana nak undo? Ctrl Z, Ctrl Z. Ha, B. Tadi not bad juga color ni kan. Okay, kita tekan dan kita klik. Okay, then kita klik balik semua, and then kita group. Ctrl G. Okay, dia dah groupkan. Ha, okay, so for now logo kita dah siap. Okay, next kita akan buat dia punya packaging design, which is kita nak buat facial wash. Okay, so untuk facial wash ni, dia bentuk macam tube kan. Okay, so kita buat design, kita buat design straight. And then anything kita boleh potong nanti. Ha, okay. So, klik dekat sini, iaitu artboard. And then korang buat custom shape korang lah. Korang klik dan tarik. Klik, jangan lepas, jangan lepas. Ha, mungkin aku punya facial wash besar ni ke. Ha, and then korang lepas. Okay, then klik sini. So, basically kita ada artboard 1 dan artboard 2. Okay, so semua design kita akan buat kat sini. Okay, so first kali kita akan ambil logo lah. Obviously, kita copy, ALT, tarik dan lepas. Ha, okay, then macam mana kita nak scale dia? Ni, nampak bucu ni, mana-mana bucu, dan sambil tekan shift. Okay. Dan sini adalah alignment dia. Korang nak kat tengah ke, korang nak ada dekat atas ke, korang nak kat tepi ke. Okay, so tengah. Okay, lalu kita zoom out sikit. And then kita nak tulis sini facial wash. So macam nak tulis, tekan T ni, okay, and tap. Itulah facial wash. Oh, teruknya font. Okay, so zoom in, tukar font. Kita ambil font biasa-biasa je lah kan. Not bad. So bila kita tak tahu nak design apa kat sini, itulah tujuan kita bawa kita punya reference dekat sini. Ha. So kita boleh tiru macam mana orang lain buat. Ha. Macam mana dia letak dia punya font, apa yang dia tulis. Ha. So kita cuba tiru balik lebih kurang. Okay, sekarang ni kenapa dia jadi dua macam ni? Sebab bila kita klik sini, kita klik delete, kita tekan enter, dia turun ke bawah kan. Okay, sebab dia panjang sangat kan, kita turun ke bawah. Tapi problem is dekat tengah ni ada gap. So macam mana kita nak buang gap ni ataupun kita nak rapatkan dia? Okay, so korang klik sini sebab korang nampak karakter. Klik karakter ni dan nampak tak yang ni? So, korang boleh nampak rapatkan dia ataupun apa, biar dia gap banyak ataupun rapatkan dia balik. Atau korang nak dia tak nak rapat atau each other ni, korang boleh klik sini. Korang boleh spacingkan dia lagi. Dan bila kita zoom up, nampaklah macam ni. Okay, so nak tukar colour macam mana? Okay, dia korang boleh pilih dekat sini ataupun korang boleh klik eyedropper ni dan pilih colour korang nak. See, tukar dah colour. Okay, so sekarang skincare very simple kan, text sahaja. Okay, kita nak lah, kita buatlah ada bunga-bunga sikit, taklah membosankan sangat kan. Okay, so kita ini apa, oh ini ingredient lah. Okay, so kita tirulah ingredient ni, kita cincai lah tulis. So tekan T, korang tekan, jangan lepas, tarik, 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 buat kotak, tarik, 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 tarik dan lepas.
So dia ada text yang dah randomly dia akan buat untuk korang. So kita buatkan kecil sikit. Oh, macam tak cukup je. Okay, kita delete. Kita tekan lagi. Okay, sebelum kita tekan T ni, make sure kita ambil font kecil. Kita ambil 6 kan. So bila kita tekan, kita tarik, kita lepas, dapat font ni. Tadi kenapa kenapa ada gap ni? Sebab tadi kita kan buat gap kan. Karakter ni kan tekan auto. Dia akan hilang semua. Tekan auto balik. Okay. So sekarang ni teks ni dia dalam text lock, kira semua perkataan besar lah kan. So sekarang kita nak buat dia lower caps lock. So macam mana? So one is korang klik, korang ambil karakter, korang buang ni all caps ni. Okay, korang buang. So dia terus jadi. Ataupun sometimes korang dah memang tulis dalam caps locks. Contohnya, okay, contohnya tekan caps lock, caps lock. Okay, semua huruf besar. So bila aku klik sini dan aku klik karakter, yang ni tak ada. Sebab memang kita tulis dalam caps lock kan. Tapi macam mana nak ubah dia? So simple, korang pergi ke type, change case, and then ambil ni lower case. Dia akan jadi lower case. Okay, simple kan. Okay, so yang ni, okay, ini besar-besar sebab tadi kita tarik besar-besar. So kita tarik kecil balik. So kalau korang tarik lagi, dia akan potong teks tu, nampak. So kita tak nak teks potong, kita tolak. Okay, nice. And then macam kecil sangat lah pula ni kan. Okay, kita korang tambah lah dia punya font size ni kan. Macam ni ke, then korang tarik ada lagi. Nampak. Tapi bila korang tarik macam ni, dia akan jadilah macam something macam ni. Nampak. Okay, kita letak lah mana-mana sini ke. And then kita ambil colour greyish sikit. Tak adalah terlalu nampak sangat. So dekat sini mungkin aku nak letak Rose punya logo. So kita, not logo lah, macam icon lah. So selalunya aku akan pergi ke satu website ni, nama dia Flat Icon. So korang pergi ke Flat Icon, klik. Dan icon dekat sini ada banyak. Okay, korang tulis je Rose. So korang scroll down lah which one yang korang suka. Okay. Okay, ini menarik. Korang klik. Jadi korang boleh download SPNG ataupun korang boleh buat cara aku. Cara aku is very simple, which is korang tekan dekat korang punya search bar ni, korang cari SNIP. Okay, snipping tool. Korang klik. Then korang tekan ni new. Then korang drag je. So basically kita copy paste lah. And then korang pergi ke korang punya AI. So korang tekan Ctrl V. Then akan appear. So kita shapekan dia dan kita letak. Tapi dia dalam gambar. Macam ni, dalam gambar. So macam mana kita nak ubah color dia? So kita nak kena ubah gambar ni kepada vector. So macam mana kita ubah? So dekat sini, image trace ni, korang klik bawah, korang cari silhouette. Korang klik je, dia akan proses. Then korang tekan expand. Sekarang ni daripada gambar dia jadi vector. Okay, so vector ni sama juga, kita tekan eyedropper tool tadi, kita klik je color yang kita nak. Ni ke, ni ke, nampak? Okay, dan kita letak somewhere mungkin sini ke. Okay, dan kita cantik-cantikkan, saizekan dia. Okay. Eh, hey, not bad lah, cantik lah, gila lah. Okay. Eh, hey, not bad lah. Okay, then mungkin dekat bawah ni kita nak letak something ke, ada letak apa-apa tak? Dia orang tak apa ni kat bawah ni. ML, kita letak ni lah. 100 ml. Kita letak sini. Okay, kita tekan ni 100 ml. Okay. Tak nak tebal, kita nak thin sikit. Okay. Kecilkan. Okay, kita tarik ni kat atas sikit. Okay, nak buat box ke? Okay, jom kita buat box. Klik ni. Okay, sekarang ni kita buat box. Tekan, tarik. Okay, sekarang ni kita jadi macam ni sebab kita pilih dia dekat sini. Dekat sini. So, basically kita kena tutup dia. And yang outline ni kita tambahkan colour. Nampak? Kalau korang nak tambah stroke dia, tekan ni. Tap, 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 tap banyak-banyak. Stroke ni jadi 4. So, kita nak mungkin 1 atau kurang lagi pada 0.5. Okay.
Tapi macam tak cantik lah pula. Korang klik balik kat ni, mungkin align dia macam cantik. And then nampak tak bucu empat ni? Okay, sekarang ni aku tekan bucu tu dan terus tarik. Empat-empat akan bergerak sekali. Yang undo sekali. Tekan tarik. Okay. Korang pilih je satu. Tarik. Kalau nak pilih satu tu saja, korang double click. Double click. Ha. Satu je. Okay. So sekarang ni kita nak empat-empat bucu. Okay, something macam ni. And then kita select semua, kita groupkan dia. Control G. Okay, and then kita kecilkan dia sikit. Buat mana ada orang tak susah kan? Ha. Okay, something macam ni lah kot. Ke ada lagi kita nak letak? Nak letak ke anti-aging? Apa ni? Anti-aging, hydrating, brightening. Okay. So mungkin aku nak letak macam dash, macam shh, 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 macam tu kan, ataupun ni dua shh, shh, shh. Satu je lah shh, shh, macam tu. So kita nak dash, so sekarang ni aku akan pergi ke satu website nama freepik.com. So dekat sini kita akan cari stroke. Okay, sebab website ni ada yang berbayar, so ada yang free. So basically bila korang cari, make sure korang klik dekat sini. Kita nak cari vector, okay, betul, kita cari vector, tapi kita nak cari free. Korang klik free, korang klik vector, then korang search. So ini vector yang free. So basically inilah yang kita cari, macam macam dash, macam macam tu. Ini solid. Okay, ini kita download, free download. Okay, save. Pergi balik folder tadi. Ini kan. Okay, then macam ni. Double click. Oh, betul. Ini. Okay, ini apa ni dia ni. Okay, ini kena ungroup. Then baru baru korang boleh keluarkan dia. So, aku suka yang ni. Okay, so ini ungroup lagi. Okay, baru korang boleh tarik. So, okay, besarkan dia. Sambil tekan shift. Okay, tukar colour ini, eyedropper, and then pilih colour. Okay, colour ni contohnya. Kan cantik. Okay, then kita letak lah text sikit ke dalam ni. Pilih apa lah. Organic. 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 Oh, okay, okay, typical. 100% organic. So kita tak nak dia all caps, macam nak tukar, kita pergi ke object, kita pergi ke kita pergi ke type, kita pergi change case, title case. Okay, bila kita tekan title case ni, kenapa dia tak tukar? Sebab kita tak tekan kat character ni, dia tak check. Ha, actually ada kat sini, tekan. Ha, barulah dia jadi, okay. So ni aku nak tukar sikit. Okay, nak kecilkan dia sikit. Organic in green. Kan ni. Ha, kenapa jadi macam ni? So basically, so bila korang pilih color, tapi korang pilih color yang dekat font, dia terus tiru font tu. Nampak? Dia terus tiru. Kalau aku pilih yang tebal, dia ikut yang tebal. Kalau aku pilih yang nipis, dia turun yang nipis. So sekarang ni, kalau korang nak curi color, make sure curi color yang bukan font. So macam logo ni, dia bukan font dah. Korang klik, dia akan jadi. Ha, tapi terlalu light lah color dia. So, kita jadikan putih ke? Kita pickle, kita putih. Boleh lah, tapi kena tebal lagi. Takut tak nampak. Okay, macam ni nampak dah kot. Ha. Okay, zoom out. Okay, so basically lebih kurang almost there dah lah aku rasa. So, dekat dia punya packaging ni mungkin kita nak tambah rose-rose kat keliling ni, bagi cantik-cantik sikit. So, kita nak tiru something yang macam Lux ni ke, Downy ni ke, ataupun Pons ni ke. Ha, ni pun not bad juga, kita tambah rose-rose sikit. Okay, so kita pergi balik dekat free pick kita tadi, kita dah ada kan vector, kita ada free. Okay, kat sini kita tulis lah rose.
So korang boleh dapat banyak sample design yang dah siap yang korang boleh gunakan. Ha, so ini not bad. Eh, not bad lah yang tadi ni. Dia macam watercolor. So korang klik and korang download. Okay, free download. Okay, kita downloadkan kita punya folder. Okay, save. And then, kita pergi balik dekat kita punya folder ni. Kita cari floral design tadi. And kita double click. Kita double click. And auto. And kita boleh guna semua ni. Nampak? Kita boleh guna. Ha, kita boleh guna. Okay, so sekarang ni aku nak guna yang mana masalahnya. Ha, okay. So, ini pun cantik. Ini pun not bad. Ini pun not bad. Oh, ini pun not bad. Kita guna semualah. Kan? Kita letak kat sini dulu. Dan kita nak arrangekan dia, okay? So, before that, make sure korang save file korang. Kalau dia crash ke apa, korang boleh buka balik. Kalau korang tak save ni, mampus lah. Habis hilang semua ni, ha, okay? So, file, save as. Dan pergi ke dekat korang punya folder and save, okay? Bila save dia keluar ni, korang just save je. Tekan ok je, okay? Keluarlah nama korang tu, area kosmetik yang korang dah save, okay? So, sekarang ni kita nak rearrange benda-benda ni bagi dia menarik. Ha, okay, so. So, sekarang ni kita guna design based on vector. So, dalam design-design ni, most probably ada yang guna actual flower. So ini mungkin ada yang actual flower. So actual flower ni kita akan buat kelas lain lah. So actual flower tu akan kena guna Photoshop sikit. So ini mostly purely kita design dalam Illustrator dulu. Ha, so semua ni vector, okay? Okay, macam mana nak ubah orientation dia? So basically, okay. Okay, macam mana nak ubah orientation dia? So basically, rose ni dia menghala ke kanan. So kita nak ubah dia ke kiri. So meaning, kita nak dia ke sana lah. Okay, so basically korang select, korang klik je ini, then pilih je reflect tool, and then korang klik, then tarik. Ha, so dia dah ubah orientation dia ke sana dah, okay? So bila kita tarik ni, okay lah, semua bunga ke kiri. Ha, tak adalah pelik sangat. Ha, okay? So kita boleh select semua ni. So kalau aku klik sekali, dia pilih satu ni je. Kalau aku klik ni pun pilih satu je. Macam mana kita nak select semua ni? So korang kena tekan shift, tekan je shift dan klik. Dan klik. Dan baru lepas shift. So kita dah jadikan dia macam as one group lah. Tapi bila korang klik luar, korang klik balik, dia tak jadi dah. Ha, so dia macam temporary je. So nak klik semua ni macam mana? Tekan shift yang lepas, klik dan klik lagi. Ha, so dia jadi satu one group. Tapi temporary lah. And then bila korang klik keluar, korang klik balik, dia dah hilang. Ha, so ini macam nak move around as a group. So, sebab macam kalau kita nak buat macam ni, kan dia ungroup kan leceh kan. Ha? So, ini cara senang lah. So, klik, shift tekan, dan kita boleh pilih. Ha, okay, kita move dia ke mana-mana yang kita nak. Okay. Copy. Okay, nak ubah orientation dia. Ni, tolak ke sana pula. Copy. Okay, sekarang ni, yang ni dia ke atas, yang ni ke belakang. So, sekarang ni kita nak yang ni ke belakang, yang ni ke atas. So, klik je. Tekan kanan, tekan arrange, send to back. So, nampak yang ni naik ke atas, dia ke belakang sekarang. Nampak dia jatuh ke belakang. Tapi kalau nak ni ke belakang, klik, arrange, send to back. Dia pula ke belakang, nampak? Ha, okay. So, sekarang ni kita nak dia ke belakang, okay. So sekarang ni more kepada arrangement lah, macam mana korang nak arrange bagi cantik. Besarkan, kecikkan, penyekkan, macam-macam boleh. Okay, nak move orientation dia kiri kanan, korang nampak tak bila korang klik and then korang hover korang punya mouse dekat bucu tu, nampak dia ada corner tu, korang klik, tarik. Ha, nampak? Ha, okay, itu cara dia. So mungkin kita nak buat background dia ni ada colour sikit lah, tak nak lah kosong sangat kan. So kita nak ambil background colour ni, tapi kita tak nak dia terlalu light. So kita ambil balik box ni, kita tarik je. Okay. And then kita klik kanan, and then kita arrange, send to back. Ha, okay.
So sekarang ni color dia terlalu overpower lah. Okay, so kita akan pergi ke window. Kita akan cari gradient. Buat ni gradient, korang klik je. So dia akan keluar macam ni. So korang klik je yang line ni. So dia akan jadi hitam putih based on this. Okay, hitam hitam dekat sini, so hitam dekat sini. Putih dekat sini, putih dekat sini. Ha, okay. So sekarang ni kita nak ubah sikit lah. So dia ada radial, radial macam ni. Ataupun, sorry. Ini linian. Linian. And ada radial. So radial bulat ni. So aku nak yang bulat ni. Ha, okay. So first, color kat dalam ni kita nak, contohlah kita nak putih lah. But color yang hitam ni, yang jadi hitam color ni, kita nak ubah kepada color ni. Color ni. So kita klik eyedropper ni kan. And kita klik je. Dapat tak? Ha. So sekarang ni nampak tak radial yang dia keluarkan ni? So korang boleh tarik putih tu korang nak besar mana. Nampak? Ataupun korang nak dia lagi putih tu lagi menyerah ha, ke dalam ni. Ha. Ataupun korang nak lagi, korang boleh besarkan lagi. Nampak? Besarkan lagi radius dia. Ataupun kecil. Nampak? Besar radius dia. Okay. And then kecil putih dia. Besar putih dia. Ha, okay. So kita nak macam ni je. Very light-light macam tu je. Ha, tak nak terlalu gila-gila sangat. Ha, okay. Hmm. Tapi dia macam kurang shape sikit lah design ni. Sebab yang ni dia ada different colour. Colour ni dan colour ni colour putih. So kita buat curve shape ke? Okay, so kita pergi ke pen tool kita. Okay. And bila kita tekan, kita buat shape. Nampak tak dia jadi colour gradient ni? Kenapa? Sebab kita tak tukar colour ni. Nampak kita tak tukar. So kita undo. Kita ambil balik ni, kita ambil colour hitam. Ha, jangan ambil balik colour gradient ni. So sekarang ni pun dia tengah gradient. So ambil balik colour hitam ni. Ha, okay. And then kita tekan. Kita tekan sini. Okay, kita tekan sini. Tekan, jangan lepas. Tekan. Tarik. Okay, korang boleh move lah macam mana. Jangan lepas lah. Okay. Mungkin nak curve sikit sini. Dia lepas. Okay. And nampak tak dia still macam ni. Tapi macam mana nak ke bawah ni, takkan nak buat bulat macam ni kan. Okay, so korang boleh pergi zoom in. And then tekan ALT. Tekan. Ha, nampak? Dia akan potong. Sekarang korang boleh tekan straight. Okay. Lari sekali. Okay. Ini bila korang tak tekan ALT, dia tak boleh straight. Dia akan jadi curve ni. Dia jadi curve ni. So korang tekan ALT, tekan. Okay. Nampak tak ni? Dia akan jadi bentuk V ni kan. Okay. Tekan ALT, tekan je. Then tap. Then baru korang boleh ke bawah. Ha, okay. Sambung. Okay. Nice. So sekarang ni yang ni nak ke belakang, kita klik sini, kita arrange, send to back. Tapi dia ke belakang sangat. So yang ni pula kena ke belakang. Okay, select, arrange, send to back. So barulah hitam tu nampak. Ha, okay. So hitam ni kita tukar colour. Okay, klik. Kita balik ke eyedropper ni. Okay, and then pilih mungkin aku nak colour ni. Ataupun colour pink. Sekarang ni kita nak ubah yang ni ke bawah. Tapi sometimes kan bila klik, sekarang kita tekan ni kita tertolak bawah, atau tekan ni tertolak ke bawah kan. So leceh kan. So macam mana kita nak buatkan kita tekan ni tanpa kita tertekan yang belakang ni. So korang boleh klik. And then korang boleh tekan control 2. Control nombor 2. So dia lock. Okay, so yang ni sekarang kita nak tekan kan. Okay, kita tekan. Control nombor 2. Ha, control nombor 2. Then sekarang ni yang ni dia lock. Sekarang ni dia, kita boleh tekan yang ni mana-mana tanpa kita tekan ni. Tapi aku tekan ni nampak dia move around kan. So kalau tak nak ini move around juga, tekan control 2. Nampak tekan mana-mana pun dia akan lock. Ha, tekan organic ni dia bergerak kan. Okay, sama juga tekan control 2, dia lock dia. Nampak? Sekarang tak boleh dah. Ha, okay. So senang korang nak tekan mana-mana atau nak move mana-mana. Okay, macam korang nak tekan group. Ha, boleh. Ha, korang tekan group ni, korang groupkan dia, minim korang tak tekan, tak tekan yang ni atau tekan yang background. Okay, so kalau kita tak buat lock, okay, kita undo, kita undo semua. Okay, kalau korang tak tekan lock tapi korang nak groupkan yang ni dengan yang ni, korang klik, korang tak boleh klik sebab tiba-tiba korang tertarik ni, tertarik ni, tertarik tu, nampak susah kan. So tujuan lock tu, korang klik, korang control 2 dekat korang main keyboard, korang tekan lagi satu belakang, control 2. So bila korang nak
Select, nampak dia tak tertarik background ni. Senang untuk korang. Ha, nampak korang nak move ke bawah ni, senang. Okay, so sekarang ni kita nak ubah colour dia. Kita ubah ke putih. 100ml ni pun kita nak tukar kepada putih. Tapi, kalau kita tekan, dia jadi macam tu. Okay, kenapa dia jadi macam tu? Okay, undo. Sebab, kena ungroupkan dia dulu. Ungroupkan dia, kena tekan dulu. Tekan sini tengok. Colour hitam tu keluar kat sini kan? Okay, kita tukar putih. Tetapi yang line ni bila korang tekan, dia tak keluar kat sini, dia keluar kat sini. Sebab dia underline. So dia kena tukar dekat sini. Ha, okay. And then kita zoom out. Sekarang ni kita nak tekan background ni tapi tak boleh tekan sebab kita dah lock. So macam nak unlock dia. So Control Alt 2. Ha, dia unlockkan balik. Ha, okay. Lagi sekali. Nak lock. Okay, contohnya begini. Kita nak gerak, kita nak lock dia. Control 2. Okay, kita lock dia. Buat nak unlock dia, Control Alt 2. Dia akan buka balik. Ha, okay. So, nampak cara senang ni, basically dekat sini. Korang pergi window and korang cari layer. And korang boleh klik bawah ni. Korang boleh tengok semua layer yang korang dah tengah buat sekarang ni. Okay. So, so bila aku select ni kan, bunga ni. Nampak tak yang ni bercahaya kan? So, basically inilah yang kita tengah select sekarang ni. So, bila kita tekan ni, kita tekan Control 2, nampak tak ada lock. So, basically kita cuba lock kat sini. So, tadi tu kira shortcut key lah. Kalau nak senang atau korang susah, korang boleh buka di layer ni. Korang tekan je, cari yang colour biru ni, korang lock lah. Ha, ataupun background dia. Ha, background kat sini korang lock. Ha, korang buat lah kerja korang dulu. Bila tak nak, nanti korang tekan lah unlock. Ha, nampak? Ha, cara aku cara shortcut lah. Ini cara yang lagi detail lah kalau korang boleh tengok. Ha, okay. So, kosmetik kita something yang macam ni lah. Mungkin tambah daun sikit ke? Jom kita pergi balik dekat kita punya bunga ni. Kita ambil daun ni. Kita copy ataupun kita tarik. Kita tarik pun boleh. Pas. Kita tambah daun sikit ke? Dekat sini ke? Okay. So, kan dah ajar layer tadi kan. So kita actually boleh je tolak ke belakang, tolak ke belakang. So a bit leceh lah kan. So basically cara yang senang is korang pilih lagi window, cari layer. Okay. Pilih down ni. Okay, down ni kat sini sebab dia paling atas. So korang boleh tolak dia ke bawah. Tolak, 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 tolak. Then lepas. Then dia terus ke belakang. Ha, tapi korang boleh nampak lah dia. Okay, bunga ni, bunga ni, bunga ni. Okay, sekarang ni kita nak bawah daripada bunga ni. So, meaning bunga bawah tu dekat sini. Daun tu dekat sini. So, dia kena bawah lagi daripada situ. Nampak? Ha, okay. So, ini cara senang lah. Dia macam layering dia. Ha, kalau korang nak tolak ni ke atas, korang tolak dekat atas. Korang tarik dekat atas dan lepas. Ha, so, dia akan naik ke atas. Ha, okay, ini cara senang lah. Okay. Betul. So adalah sikit hijau, tak adalah kosong sangat kan. Okay. Okay, nak complete-kan ni. Okay, ini actually dah complete lah. So basically kita design terkeluar sikit daripada kotak ni, tak apa. Actually bila kita export dia sebagai JPEG, dia takkan kacau tau line ni. Okay, contohnya kan. Sekarang kita ada artboard 1 dan artboard 2. Okay, so bila kita export, kita klik, kita export as. Okay, dekat folder kita ada kosmetik, kita select, kita nak export as JPEG. Bukan je JPEG. And dekat sini, nampak tak? Use artboard. Use artboard, kan? Tapi kita ada dua artboard, tapi kita tak nak export dua-dua. Kalau korang tekan all, korang export. Okay. Okay, dekat sini dia ada quality apa semua. So, sekarang kita nak highest quality. Highest quality is 300. Okay. Kita tolak je sampai habis. Okay. Then tekan OK. And then, pergi balik dekat korang punya area kosmetik tu. Okay. Nampak tak? Ha, dia export logo tadi dengan korang punya ni sekali. So, korang nampak tak? Dia dah terus potong. Ha, okay. Tapi dalam kita punya artboard ni, sorry, dalam kita punya artboard ni, dia dekat sini. Nampak? Dia terkeluar. Ha, dia tak ada. Dia betul potong. Ha, tapi nampak? Dia potong. Ha, okay.
So itu untuk kita punya packaging design. Okay, itu untuk packaging design. Sekarang ni kita nak buat dia punya mockup pula. So okay, sekarang ni design dah ada tapi kita nak buat mockup. So macam mana kita nak buat mockup? Okay, kita pergi balik ke free pick kita. Okay, tadi dah kita dah select sini factor dan kita select free. Okay, sekarang kita nak pergi ke PSD. Okay, kita klik PSD and kita letak cosmetic mockup. Enter. Okay, so dekat sini dia dah ada sampel yang agak cantik. Ini pun not bad juga. So korang pilih mana yang korang minat. Oh, ini not bad. So aku nak yang ni. So klik download, then free download. Free download sampai 3 limit je. Kalau sini tak boleh, sentiasa ada cara lain, iaitu korang boleh Google. Hahaha, lagi Google. So kita klik sini, cosmetic product mockup free. Ada je. Kata ada mak. Okay, kita klik je. Tadi kita dah pergi kat free pick, tapi free pick dah tak bagi free. So kita ke tempat lain. Oh, ini dia macam ni. So kita cari mockup yang sesuai yang kita nak buat. Okay, so benda yang free ni susah nak cari. So tinggal yang tu saja. Tapi tadi aku ada jumpa satu yang okay lah. Ha, ini. So korang tekan je free download. Okay, dan tunggulah. Oh, actually dia daripada website lain. Okay, ni download. Download mockup. Okay, download mockup. Okay, dah dapat ni. Kita save. Okay, then kita pergi balik. Mana? Oh, okay. Mana cosmetic tube mockup? Double click. Double click. Okay. Untuk cosmetic ni, dia dalam Photoshop. So, kita kena buka Photoshop. Dia tak boleh buat dalam AI dah. So, AI dia ada limit dia. Dia tak boleh buat benda yang realistik. So, kita akan double click. And kita akan buka Photoshop. Okay. So, dalam ni, macam mana kita nak ubah design kita. Okay, so dekat sini kita kena tengok dekat dia punya layer kanan ni. Okay, so kita cuba tutup mata. Tutup mata. Tutup mata. Tutup mata. Okay. Okay, so sekarang kita faham dia punya layering lah. Okay, and then ini dia dah ada smart object. So inilah smart object yang korang kena tukar. Okay, so korang double click. And then inilah dia punya size yang dia akan tukar kat sini. So kita cuba tolak design kita. Okay, kita ada kita punya design yang ni kan. Okay, kita tolak design kita, masuklah ni. Okay, kita besarkan dia, tekan shift and then tarik. Oh, oh, so size kita tak berapa sama sangat. Kita ada kurang lah. So, dia panjang sikit. Okay, never mind. Kita boleh buat. Okay, kita tutup dulu. Okay. And then, cara senang is sekarang dia ada banyak layer tau. Nampak dia banyak layer. Layer ni, layer tu. Okay, layer ni, layer tu. So, sekarang ni kita nak ambil background dia je. So, kita boleh buat. Okay, ini background dia. Okay. So, cara senang actually kita select je semua ni. Control shift, klik, klik, klik. And then korang tekan kanan. And korang pilih merge. Merge. Okay, merge layer. Okay. And dia jadi satu. So korang tarik je. Masuk balik dalam AI dan lepas. So ini actual size je. Okay, sekarang ni kita checkkan dia sikit. Kita letak sini. Kita besarkan dia. Okay, so size kita ni ada banyak kekurangan lah. Okay, so artbook kita ni nak ubah size macam mana kan? Okay, very very simple. So korang klik je sini. Okay, sekarang dia auto select untuk artbook 2. Kalau kita tekan artbook 1, dia select sana. So kita nak artbook 2. So korang tarik je.
tarik sampai habis. Okay. And then yang ni korang delete lah. Okay. And sekarang kita akan adjust kita punya packaging ni. Ha, okay. Okay. So, kita dah ada size yang baru ni. Kita export the file. Tapi export. Export as. Okay, kita dah ada array cosmetic ni. Okay, kita tulis balik. Dia akan replace lah yang ni. So, kita use artboard. Select all. Then, kita export. So, kita nak export. High quality 10. Okay. Dan tekan okay. And then, kita nak replace tak? Kita nak replace. Okay. And, kita pergi balik kita punya Photoshop ni. Okay, click. So, ini size baru kita. Kita tarik je, dan kita lepas. Okay, then the size dia elok. Ah, nampak? Then double click. So, kenapa tak tukar lagi? Ni dah tukar. Kenapa ni tak tukar? Okay, very simple. Korang kena pilih file, korang tekan save. Tekan saving, and then bila korang tekan balik. Oh, gila dah tukar. Ha, nampak? Ah, okay. So sekarang ni design ni dia ke sini sebab dia dah terpotong kan. So actually kita nak dia ke kanan lagi tapi boleh juga kita sini tolak dia lagi ke sini. Tentulah. Dan kita save balik. So tapi nampaklah dia terpotong atas ni. So kita tarik dia sikit dan kita save dia lagi. Ini untuk aku okey lah. Tak adalah terpotong sangat bucu ni kan. Ha. Just nice lah. Tapi logo dia pula ke sana. Aduh. Memanglah tengah lah balik. Ha. Kau tak nak kena ubah balik dalam dalam AI ni pula kan. So save. Okay. Tapi tak cantik lah. Dia kena kat tengah jugalah. Okay lah. Memanglah kita ubah design lah. So yang ni masuk ke tengah sikit. Okay, naik atas ke sikit. Okay, then file kita save, kita export, export as. Okay, use artboard lagi sekali, export. Okay, okay, kita nak replace, yes, kita nak replace. And then kita pergi. Okay, dia dah replace. Buka balik Photoshop. Pergi balik yang ni, tutup mata dia. Then tarik je. Yang baru punya. Okay. Align balik elok. Okay. Then kita save. Okay. Boy kat tengah. Ini kat tengah, ini kat tengah. Tapi kenapa ni biru? Okay. So kita kena check dekat sini. So under cosmetic tu ni korang cuba buka folder dia. Ada colour ni. Nampak tak? So korang double click. Dia ada colour ni. So dia ada bagi eye picker. Nampak? Korang boleh pilih. So mungkin kita nak colour ni. Rose gold cantiknya. Okay, kita boleh zoom. Kita ALT ataupun korang boleh control tambah, control tambah lah. Tambah. And then, sama juga space, tarik, tarik. Dia lebih kurang sama. Zoom up, control tolak, control tolak. Okay. Okay, not bad. Okay. Hijau. Teruknya. Color ni macam not bad. Kalau color area ni. Not bad. Cantik juga. Okay. Yang ni ke yang ni? Yang ni lah. Tapi ni pun macam cantik juga. Okay lah yang ni lah. Okay yang ni lah. Okay. Dan tekan okay. Okay. And then. Sekarang ni. Aku nak. Produk ni saja. Aku tak nak background ni semua, tak nak shadow ni, tak nak semua. Okay, so sekarang ni korang kena tengok dekat sini macam mana. Kena tutup mata dia. Tutup mata dia. Tutup. Okay, jadi sekarang kira yang kotak-kotak ni meaning korang tak ada background lah. Tapi ada shadow ni, aku tak nak shadow ni. So korang kena klik kat sini. Kena cari. Okay, ini shadow dia. Okay, kita tak nak lah. Okay, then sekarang ni kita nak export ini saja. Kita tak nak export besar-besar ni semua tak ada. So kita pergi ke sini, kita crop dia. Kita cropkan dia. File, export,
Sama lah macam AI tadi, export as, dia leceh sikit, export, export, macam ni lah. Okay, so sekarang ni, kenapa ada balik background putih? Okay, sebab kat sini, format, kita kena tukar PNG, okay, tukar PNG dia tak ada dah, okay. So, pergi ke export, klik, and then korang pilih lah korang punya folder apa yang korang save tu. Okay, tak kat sini, then save. Okay, and then korang pergi balik dekat folder korang tu. Ada, nampak? Dia nampak dah. Inilah kita punya mockup. Okay. So, korang boleh tarik je mockup korang ni masuk ke dalam korang punya AI. And then, inilah mockup dia. Jeng, jeng, jeng. So, ini design. Ini mockup. Okay, now kita dah ada dia punya mockup and kita dah ada dia punya design. Sekarang kita akan buat dia punya social media. Okay. So, untuk sini, kita boleh create board baru ataupun kita boleh buat file baru. So, dekat sini aku akan buat semua file dekat sini lah. So, usually when you work as a designer, memang korang punya artboard ni bersepah gila lah macam ni kan. Ha, sebab nak semua benda dekat satu tempat daripada buka file lain-lain macam ni. File lain-file lain kan, leceh kan. Ha, okay, so, kita nak buat artboard baru. So, klik sini. So, untuk social media kita nak buat petak je kan. Macam contoh kita nak post kat IG kan, selalu je petak je. So, korang tekan then shift. Okay, sekarang ni shift sebab dia terfollow size ni. Ha. So, kalau nak petak ataupun nak certain size, korang boleh pilih kat sini lah. So, untuk ni sebab kita buat custom, letak lah 500 kali, wah, 500 kali 500. Okay. And then kita nak buat, contoh kita nak buat 4. 2, P, K. Tekan je ALT, tarik. Then, lepas. Tekan ALT, tarik. Then, lepas. Okay, nak rearrange artboard ni sama tekan. Klik je artboard mana korang nak tarik, tarik je. Okay, contoh macam ni lah. Okay, so sekarang ni, kita, oh sorry. Kan dalam ni, macam nak keluar, korang tekan je ni. Ha, dia akan keluar. Ha, okay. So, sekarang kita akan buat 4 design based on apa yang kita ada dekat sini. Okay, very very simple. Okay. So, sekarang ni, first, original ni kita biar. Kita copy, kita masukkan ke dalam ni. Okay, kita kecilkan je. And, kita letaklah some wording-wording kat sini. Kita mungkin kita letak kayu kat bawah. Okay, mungkin. Kejap. Okay, kita draw. Mungkin kita nak letak kayu. Belakang kita letak bunga rose farm ke apa ke. Lepas tu some molding kat sini. Okay. So, sekarang ni kita pergi cari kayu. Okay, jom cari kayu. So, selalunya aku pergi dekat Freepik. Freepik ni memang kalau korang as a designer nanti memang akan selalu gila gunalah. Ha, okay. So, kita pergi ke foto. Kita ambil je lah free. And kita pergi cari wood. Okay. Kita cari wood yang sesuai. Okay, ni very very sesuai. Okay, sebab kita dah habis dah free download. Tak apa, tak susah pun. Kita kan ada snipping tool. Ha, okay, sebab ni gambar je kan. So, click new. Kita nak ambil ni je, kayu ni je. Okay, kita select. Okay. Then, kita tekan Ctrl V. Okay, nampak? Ha, Ctrl V and then kita dah boleh guna dah. Okay, then kita scale dia elok. Okay, kita letak dia ke belakang. Okay. Ah, macam tu. Okay. So, sekarang ni kita nak letak shadow tipu kat bawah ni. So, macam mana kita letak shadow tipu? So, kita pergi balik kat shape kita ni. Yang kita ada banyak star. Sebenarnya kita ambil eclipse. And, kita ambil colour hitam. Kita double click. Kita pilih colour hitam. Then, click OK. So, dia akan jadi. Sorry. Oh, sorry. Saya tekan ni. So, jangan tekan yang click. Okay. Ha, kalau click ni, sebenarnya kita nak ubah colour ni. So, dia takkan, kalau kau tekan apa pun, dia takkan nak ubah nanti. Ya, ha. Okay. So, tekan hitam, tekan eclipse tu ni, double click, tarik, pilih hitam, ok, then tekan, tarik, ok, mungkin kita nak draw macam ni ke, ok, and then product tu, kita bring to front, arrange, bring to front, ok, so shader tu dekat bawah,
Okay. Tapi schedule dia berapa bulat. So kita ubah dia pergi ke effect, kita pergi ke blur, kita pergi ke Gaussian blur. Okay, ha, nampak tak effect dia dah menjadi sikit. So radius ni berapa keberangkalian banyak yang korang nak dia blur. Amboi, keberangkalian. Okay, so kalau korang tambah nampak, kita nak less sikit. Okay, so korang pandai-pandai lah pilih mana yang korang rasa sesuai. Okay, mungkin macam ni dan tengok okay. And then klik luar, klik je luar. Okay, then korang boleh nampak dah dia punya shadow ni macam ni. Okay, macam kira sunlight tu dari kanan lah. Kalau nak tak tengah boleh macam ni. Kalau korang nak kecil, kecil kan. Macam tu ke? Nampak? So sekarang ni dia berapa lah cantik sangat. So okay, sekarang ni macam mana aku nak tekan shadow ni? Tak boleh dah. Okay, jangan lupa lock, control 2 kita lock. So sekarang baru boleh tekan. Okay, so sekarang ni dia punya shadow ni dia tak berapa nak cantik sebab kita ambil colour hitam. So, kayu ni kan dia colour kayu kan. So kita double click and then kita pilih, oh sorry, kita tekan ni, kita pilih apical. Okay, kita contoh nak ambil colour kayu ni. So korang boleh nampak real time gambar tu akan bertukar kalau korang ambil colour gelap-gelap sikit ke. Kalau tak nak, korang boleh tekan je ni, korang boleh move around, nampak? Kalau mana colour yang korang rasa paling sesuai nak jadi shadow dia dekat atas kayu ni. Okay, then zoom out. Okay, sekarang ni aku nak tekan balik produk ni. So control ALT nombor 2. Okay, so kita dah unlock dia, kita naikkan dia sikit. Okay, kalau nak tarik dia, pelik pula, tarik dia sikit je lah. Okay, belakang ni kita nak cari bunga taman bunga rose lah. Selalunya ada satu lagi website yang aku akan pergilah, tapi kita cari reference kat sini. So kat sini kita tak rose garden. Oh, ini sangat menarik. Okay, kita klik tepi dulu. Terlalu tight sebab terlalu besar. Aku nak dia macam something macam ni tapi menarik sikit lah. So, another website yang aku akan pergi is unsplash.com. So, dekat sini korang boleh tulis juga rose garden. Then korang dapat gambar-gambar something macam ni. Oh, ini not bad. Klik dulu. P. Oh, ini. Tak apa, kita try dulu. P mesh. Paste. Send to back. Oh, wow. Okay, ini terlalu crowded sampai gambar ni pun tak nampak. So, no. How about we find, not rose lah. Kita find green. Ooh, I like this a lot. P. Paste. And then send to back. Ooh, okay. Ini nice. Ini nice. Ini masuk. Okay. Kita nak yang ni ke sana. So, kita nak gunung tu daripada sana. So, kita pergi ke sini. Klik ke kanan. Reflect tool. Tarik. Ha, dia revert. Okay. Ooh, ini not bad at all. Okay, so kita ambil balik design-design kita ni. Okay, so yang ni 2, kita lock, control 2. Yang kita select semua ni, kita copy dia, kita tarik ke sini. Okay, so kita cuba letak rose tu belakang, belakang lagi. So kita select ni, send to back. Ni pun send to back. So bunga rose tu dekat belakang tu. Ha, okay. So, sama juga dengan yang lain ni. So, kita letak dia send to back. Okay. Contoh lah kan. Kita ada bunga putih kan? Kita ambil balik bunga putih ni. Kita letak sini. Hmm.
Jom terbalikkan dia sini. Tarik je. Okay. Then dia dah terbalik. Okay. Ke atas sikit. Kecil kan contohnya. Maybe. Maybe not. Maybe not. So dekat sini kita buat text sikit lah. Some text. Tapi kalau kita, okay, dalam design, when you try to put text dekat benda background ni, make sure background ni tak overpower benda depan. So another style yang kita boleh buat is kita boleh blurkan dia ataupun kita kurangkan dia punya opacity. Ha. Contohnya sekarang ni dia 100%, so kita kurangkan dia, dia tak jadilah banyak sangat. Okay, dia macam keputih-putihan sini-sini. And then okay, kita pergi ke kita pergi ke effect, kita pergi ke blur, kita pergi ke Gaussian blur. Okay, so dia dah blur tapi kita tak nak terlalu blur, kita blurkan dia sikit je. Okay, something macam ni. Ha, okay, so kita nak tulis dekat atas macam mana, tekan T, kita tap. Okay, sekarang ni kita nak tulis apa, meet made in Australia lah contohnya kan. Okay, tapi kita tak nak guna font ni, kita nak guna font lain. Okay, contoh made in Australia, tapi kita guna color area ni balik. So kita pergi cari balik color kita. Okay, yang ni P, zoom in, tekan made in Australia ni. Okay, sekarang kan hitam kan, kita klik eye picker ni, kita ambil. Okay, contoh ni lah. Ha, kan? Ha, so itu tujuan dia, kita bagi dia light, tapi bila kita letak ni pun dia still tak berapa nak light juga. Okay, so kita boleh buat macam ni. Another method is kita klik kotak rectangle tu ni, pilih color putih, and kita buat kotak. Okay, and kita send to back. Yang ni kita send to back. So kita nak putih tu datang ke atas. Okay, putih tu datang ke atas, tapi kita nak dia buat jadi gradient. So nampak juga background tapi tak sebanyak yang kita nak lah. Ha, contohnya kan. So kita pergi pilih kat gradient ni, atau korang boleh pergi kat window, korang boleh pilih gradient. Okay, korang boleh pilih gradient. Oh, sorry, tekan gradient, dia akan keluar. Okay, so kita ambil linear ni. Okay, yang ni sebab kita buat tadi kan guna color ni. So actually kita boleh klik, double click boleh, and then korang boleh tulis ni color apa yang korang nak. Sekarang ni aku nak putih dengan putih. Okay, putih dengan putih. And then yang ni aku nak dekat tengah-tengah. So location dia location dia 50 ke? Okay, 50 tengah. Okay, so sekarang ni putih, 50 putih. So sekarang ni aku nak putih tu daripada sini ke sana. So kita nak yang kanan ni, kita tukar opacity je jadi kosong. So nampak? Haa, ok. Dia sini putih tapi sana dia nampaklah background dia, ok. Tapi bila korang tekan G dekat korang punya keyboard, korang nampak line ni. Korang boleh tekan tarik mana korang nak nampak. Tarik, tarik bawah ke, tarik atas ke, tarik kiri ke, tarik kanan. Haa, ok. So another method is bila korang tekan ni, dia ada radial. So bila korang tekan radial, nampak tak? Korang cerahkan dekat situ je, cerahkan dekat sini je. Sebab so sekarang ni kita nak cerahkan dekat sini. Okay, dekat dia punya ni. Ataupun kita ambil radial, kita tarik dia ke atas ke. Ha, so ada banyak method for this lah. So kita gunakan yang ni dulu. Okay, and then kita tengok made in Australia ke macam ni ke. Okay, to make it more nice, kita ambil map Australia kat sini ke. So kita akan pergi balik ke kita punya flat icon, and kita klik, and kita tulis Australia. Okay, ini aku nak cari. Ha, ini pun not bad juga. Okay, and kita pergi snipping tool kita. Okay, tekan new, copy. Okay, and then paste, control V, paste. And kita nak ubah dia kepada vector. Ini sekarang gambar, kita nak ubah kepada vector. Kita klik ni, kita cari silhouette. Okay, okay, and then tekan expand.
Okay. So, tukar colour macam mana? Okay, sama. Eyedropper ni, kita klik colour yang kita nak. Yang ni, okay. Kecilkan dia. Made in Australia. Contohnya lah. Okay. Made in ni tak nak, tak nak sama font atau ni different size font. Kita double click. Okay, kita pilih made in ni. Yang ni aku nak tukar lah. Jadi thin ke. So, nampaklah perbezaan dia. Made in Australia. Macam tu. So, kita letak tengah ke. Made in Australia. And kita pilih pen tool. Kita klik. Kita klik sini sambil tekan shift. And then, kita tekan ESC dekat bingung kita keyboard. Okay, untuk delete dia. Okay. So, tekan line tadi tu. And then, pilih color yang korang nak. Contoh, aku nak color merah. Oh, tak nak lah. Okay, so sekarang kita nak ambil color ni lah. Senang. So, sama, I pick a tool. Tekan je color dia nak ni. Okay, sekarang dia dekat sini. Tapi kita dia nak kat sini. So, dekat port ni. So, kita tekan, tarik, lepas. Yang ni tekan dan kita tutup. Ha, so, dia jadi line kat sini. Nampak? Ha, okay. So, line tu korang boleh tebalkan kat sini. Stroke. Ha. Kurangkan ke, besarkan ke. Ha, so, macam ni. So, sekarang ni dah siap satu. Tapi macam kurang lah pula bawah ni. So, tarik, kotak. Yang ni selalu kita, selalu dalam design memang selalu sangat guna dummy text ni. Okay. Sebab tahu nak tulis apa, sebab tak ada copywriter lagi. So, kita tulis dummy text lah. Ini dummy text. Dan okay, ada gap ni kan. So, pergi sini, klik foto. Okay. Ni kita kecilkan sikit. Okay. Kita pergi balik dekat kita punya pen tool ni. Kita buat shape sikit. Okay. Copy. Copy balik ni. Copy. Tulis something for more information. Kita buat shape. Okay, kita ambil balik T kan. www.ariacosmetic.eu Australia. Okay. And then, tak payah nak tukar-tukar dia punya setup apa semua. Korang boleh tekan je I picker tool ni. Tap dekat ni. Dia terus ikut. Ha, nampak? Kan senang. Tarik je. Okay. And then, kita buat size besar sikit. Jadi, korang boleh buat kat sini atau korang tarik je bucu ni. Ha. So, something macam ni lah. Okay. Tak nak bold sikit. Kurang sikit. Medium ke? Okay. Tengah. Zoom up. Kalau tak nak, kalau korang tak nak kotak, tekan. Okay. Sorry, tekan. Okay, nampak tak bucu ni? Tarik je. Zoom up. Not bad. Can be better but not bad for now lah. Okay. And then, sekarang ni kita nak maskkan dia. Kita nak potong keliling ni. So, dia tak kacau board ni. Sekarang ni dia punya background kacau board ni. Okay. So, kita buat satu kotak. Okay, select luar sikit. And then, kita select semua. Then, kita klik kanan dan kita make clipping mask. Okay, kenapa clipping mask tak jadi? Sebab kita lock belakang ni. Okay, undo balik semua. So, untuk unlock dia, shortcut key dia, Ctrl ALT nombor 2. Ataupun, korang boleh pergi ke window, korang pergi ke layer. Tengok dekat sini mana yang terlock. Ha, so, nampak ada 1, 2, 3 terlock. So, buka. Okay. So, lepas dah buka, baru kita buat balik. Okay, buka ni. Okay, ambil shape. Okay, buat kotak atas dia. Okay, klik yang ni, selection. Okay, then klik semua yang dalam
kotak tu dan klik kanan dan make clipping mask. So nampaklah elok sikit dekat sini. Okay. Dia ada banyak cara lah yang korang boleh design. So ini one of the method yang aku buat lah. So dia boleh buat another style. Macam-macam style boleh buat. Ha. So contoh kita ambil lagi satu. Kita pergi ke kita punya free pick. Okay. Kita foto. Yes. Kita ambil wood. Contohnya kita ambil sekejap kita tengok wood ni. Okay. Wood ni macam layer kena je. Okay. So ini kita copy je. Kita tak ada download kan? Dah ada habis kan? Kita copy je. Copy image. Then kita paste. Okay. Then kita send to back. Okay. Kita send to back. Kita kecilkan sikit. Okay. And then always simpan original. So copy je. Copy. Okay. Naik. Okay. Select to the front kan? Okay. Kecilkan dia. Okay, cuma kena lagi cerah pun. Ambil part yang cerah je lah. Okay. And then kita buat shape atas dia. Kita buat dia macam ni. Kita select dua ni. Then kita make clipping mask. And then kita send to back. Sebab kita select yang belakang je. Okay. So produk ni still ada kat sini. Okay, the idea is aku nak letak banyak produk dan shadow tu ada ke bawah. Sama lah shadow macam ni. Tapi shadow produk. So macam mana kita nak buat? Okay, so first kali gambar ni tak boleh X. Gambar X ni meaning korang tak lekatkan dia lah. So contohnya bila korang delete daripada file ni, korang delete yang ni, dalam ni semua akan hilang. Ha, sebab dia tak embed, kira tak melekat, tak digamkan lah. Ha, okay, so make sure korang klik embed dulu. Okay, so hilang X tu. So selepas hilang X tu, okay, method aku is korang copy dia. So ada dua kan? So klik satu ni, pergi ke edit. So tekan edit color. Okay. And then adjust color rebalance. Okay. Color balance ni. Then tekan grayscale. Tekan convert. Kita tekan preview. Then jadikan dia hitam. Okay. Then okay. And then sama juga method kita. So sekarang dia dalam gambar. So kita nak tekan dia kepada vector macam mana. Okay. Sama juga pergi ke atas. Tekan. Then cari silhouette. Okay. After cari silhouette, tekan expand. So sekarang dia dah jadi vector. Okay. So sekarang ni kita nak letak dia bawah ni. So macam mana? Either ini bring to back atau ni pun naik ke atas. Cara senang ini naik ke atas lah. Ini range bring to front. Okay. Yang ni dah jatuh ke belakang. Okay. Contohnya kita punya shadow jatuh ke sini ataupun jatuh ke atas. So depend lah which one you guys suka. So aku nak buat dia jatuh ke bawah sikit macam ni. Okay. And then select hitam tadi. Alamak, tak boleh select. Kenapa tak boleh select? Sebab yang ni petak ni terlalu besar. So kena control nombor 2. Kita kena lock dia. Ha. Kita lock dia baru boleh tekan. Ha, okay. And then kita pergi ke effect. Kita pergi ke blur. Kita pergi ke Gaussian blur. Ha, okay. So kita tambah sikit blur tu. Tak nak terlalu banyak sangat. Okay. So yang ni kita boleh tekan opacity, kita boleh tukar kepada multiply screen. Screen tak ada sangat. Maybe overlay. Overlay nampak dia nampak lagi inilah. Nampak dia macam lagi realistic sikit shadow dia. Tapi dia depend kepada background korang. Kalau background korang tu nampak okey, dia jadilah okey. Sometimes dia nampak hitam je. Ha. Contoh yang ni kalau kita tukar kepada overlay nampak tak ke pelik. Ha, dia ikut background. Ini cerah, ini gelap. Ha, so sometimes ada background, certain background okay. So ini dia tak sesuai kepada overlay. So dia maybe normal. Ha, ataupun kita ambil multiply. Multiply okay tapi terlalu gelap dan terlalu harsh. Dan mungkin kita kena kurangkan opacity dia sikit. Ha, tak nak terlalu banyak. Oh. Okay, sebab multiply dia buat tempat gelap lagi gelap. So nampak dia gelap kan. So ambil balik kita punya normal tadi. Ambil je. Okay. Then keluar. Okay. Yang ni kita lock dia. Control 2. Yang ni kita select 2 ni. Oh sorry, kita lock ni kan. Unlock dia. Dia pergi ke layer.
Okay, cari. Okay, ni lock. Okay, buka balik. Okay, and then select ni. Kita groupkan dia. Control G. Kita groupkan dia. And then kita copy dia. Buat separuh je. Separuh kita buat color. Pun not bad juga. Okay. Kita buat kotak. And then kita ambil bucu dia ni, guna ni, tekan bucu dia dan kita delete. So, jadi separuh. So, ambil point ni, kita align dia sama macam produk ni. Kita align dia sama macam produk ni. Kita ambil tengah sikit. Kita ambil tengah sikit. And kita color pick color yang ni, okay. And then kita bring to back. Okay, yang kayu ni pun kena bring to back. Wow, cantik kan? Not bad. Okay, sekarang ni kita masking lah dulu. Banyak sangat benda keluar ni. Okay, so macam mana? Kita select je shape. Color, tak ada color pun okay. Select je shape ni. Okay. Select semua. Dan make clipping mask. Okey, nampak? Cantik gila. Okey. Then kita buat word dia sikitlah. Kita boleh copy dari sini. Kita copy, Ctrl V, Ctrl C, Ctrl V. And then kita tukar color putih. 100%. Kita ambil flip source sikit, 100%. And then kita tekan T, tekan organic ingredient from Australia contohnya lah. Dan kita sorang. Okey, ini rapat betul ni kan, sebab kita mungkin tak ubahnya kot. Okey, tu baru ada spacing sikit. Okey, dan kita tukar color dia, color putih. So ini a few method lah. So original nak buat 4 tapi dah terlalu banyak pula, kita buat 2 je lah. Okay, so yang ni pun dah almost nak ke 2 jam dah ni kita belajar pasal ni. Okay, so kita recap balik. Kita belajar macam mana kita buat logo, kita buat macam mana kita buat packaging design, kita buat mockup, actual mockup, kita buat social media posting. Ha, okay, so 4 ni yang kita belajar. Ha, okay. So itu je lah konten yang aku ada untuk hari ni, di mana aku ajar macam mana kita nak buat brand daripada awal lah. So basically korang boleh faham lah cara aku mengajar. Ha, so basically ini tak adalah beginner level, ini macam ini intermediate level. Ha, okay. So dia tak adalah susah dan tak adalah senang sangat. So basically at the middle. Ha, so ini aku hopefully korang boleh faham lah. Ha, so kalau korang ada any question atau korang nak aku buat certain video, korang boleh je DM aku dekat aku punya IG at hello.amir. Ha, tak pun korang boleh komen dekat bawah ni and aku akan reply semua orang. Okay, so see you guys soon. Thank you for watching. Bye.